bab 11. Mata yasihu sama'u saghiri, pada usia berapa seorang anak boleh didengarkan, yakni diterima kutipan hadisnya. Wa anhu radhiyallahu anhu qala aqbaltu rakiban ala himarin atani wa ana yawmaidin qad nahastu al-ihtilama wa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yusalli bimina ila ghairi jidarin famarartu baina yaday babdi as-saffi wa arsaltu al-atana tarta' fadakhaltu fi as-saffi falam yunkar dhalika alayya. Diriwayatkan dari Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, pada suatu hari aku datang dengan menunggang seekor keledai betina. Ketika itu aku telah mulai menginjak usia dewasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah mengerjakan solat di Mina. Tak ada dinding di hadapannya dan aku lewat di depan barisan beberapa orang yang tengah melakukan solat. Aku membiarkan keledai itu lepas dan menerobos ke dalam barisan itu dan tidak ada seorang pun yang keberatan. An Mahmud bin Rabi'i radhiyallahu anhu qala aqaltu min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam majjatan majjaha fi wajhi wa ana ibnu 5 sinina min dalwin. Diriwayatkan dari Mahmud bin Rabi' radhiyallahu anhu, ketika umurku 5 tahun aku ingat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengambil air dari sebuah ember yang biasa digunakan mengambil air dari sebuah sumur dengan mulutnya dan menyemburkannya ke wajahku. Hakala cara Nabi sallallahu alaihi wasallam terkadang menunjukkan sesuatu yang nampaknya secara zahir adalah macam kurang manis, akan tetapi mempunyai hikmah yang tersimpan di sebaliknya. Dalam hadis ini atau dua hadis ini, Al-Imam Al-Bukhari meletakkan tentang tajuk apabila budak kecil itu penyampaiannya boleh diterima dan dianggap benar dan sah. Tajuk ini menyentuh tentang al-kafa'atu fi talaqqil ilm, kelayakan untuk kita menerima ilmu daripada orang lain. Orang yang menyampaikan itu layak atau tidak untuk diterima penyampaiannya. Lebih-lebih lagi bila mana yang menyampaikan itu budak kecil. Makanya dalam ini bila dibenarkan mendengarkan percakapan daripada budak kecil yang bercakap boleh tidak diambil penyampaiannya itu. Dalam hadis ini dikatakan Abdullah bin Abbas waktu itu menghampiri usia baligh, bermakna dia belum baligh. Waktu itu sudah menyampaikan apa yang telah dilihat oleh Abdullah bin Abbas daripada pengalamannya dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka persoalannya adalah, bolehkah budak kecil belum baligh menyampaikan hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau tidak? Maka berlaku pembahasan tentang oleh para ulama tentang al-kafa'ah, kelayakan seseorang di dalam menyampaikan ilmu. Dan ini menyentuh tentang berharganya ilmu itu sendiri, sehingga yang menyampaikannya pun mesti diperiksa layak atau tidak, boleh diambil atau tidak. Supaya apa? Supaya kita bila mana mencari ilmu itu adalah bukan macam mencari barang kita yang hilang, yang biasa kita boleh cari kat tepi jalan macam itu, tidak. Tapi selektif, bukan hanya apa yang disampaikan tetapi siapa yang menyampaikan. Dua-dua ini kena mesti ada. Memang kita selalu kita dengar undur maqal wala tandur man qal, lihat apa yang dicakap tapi jangan tengok siapa yang bercakap. Kata-kata itu benar dalam setengah tempat. Pada masa yang sama kita pun kena mesti tahu siapa yang bercakap, bukan apa yang dicakap. Sebab Al-Imam Ibnu Sirin, Imam Ibnu Sirin salah seorang tabi'in yang terkemuka, berkata dalam Sahih Muslim, dia berkata, inna hadzal ilma dinun, ini agama ini ini ilmu
adalah agama kamu. Kamu nak tahu agama kamu, ilmu. Nak tahu ilmu, itu adalah agama kamu. Jadi fanduru amman ta'khuduna dinakum. Hendaklah kamu melihat kepada siapa kamu mengambil ilmu. Dari siapa, bukan apa, dari siapa kamu mengambil ilmu. Dua-dua ini perlu untuk diperhatikan kepada orang yang ingin mencari ilmu. Yang pertama adalah apa yang disampaikan. Yang kedua, siapa yang menyampaikan. Bilakah orang itu menjadikan ukurannya apa yang disampaikan, bukan siapa yang menyampaikan, adalah orang yang mempunyai neraca untuk menimbang perkataan orang yang menyampaikan boleh diterima atau tidak. Orang yang seperti ini adalah boleh fokus kepada apa yang disampaikan, tapi bukan siapa yang menyampaikan. Sebab dirinya boleh menapis, ada neraca, ada timbangan itu untuk menimbang percakapan orang ini boleh terima atau tidak. Macam siapa? Macam Imam Al-Bukhari, Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali mengambil manfaat daripada perkataan seorang perompak. Tentunya seorang perompak ini adalah penjenayah. Mana boleh orang akan ambil ilmu daripada penjenayah. Tapi orang yang macam Imam Ghazali yang mempunyai neraca untuk menimbang apa yang dicakapkan oleh perompak itu benar atau tidak, maka dalam hal ini dia melihat apa yang dicakap, bukan siapa yang bercakap. Ketika dirompak itu barang milik Imam Ghazali dalam satu perjalanannya yang isi kandungan barang goni yang dibawa oleh Imam Ghazali itu isi catatan beliau ketika beliau belajar. Maka ketika dirompak oleh perompak, kata Imam Ghazali mengatakan, kau ambil semua hartaku kecuali yang itu saja jangan. Kata perompak, mesti ini yang berharga ini. Pasal-pasal apa yang ini jangan, yang lain boleh. Kata Imam Ghazali mengatakan, itu adalah catatan daripada catatan aku selama aku belajar. Kata perompak itu, kalau aku ambil ini, engkau tak boleh ingat ke? Kata Imam Ghazali, aku tak boleh ingat. Kata perompak, lalu buat apa kamu belajar kalau kamu tak boleh ingat? Baru di situ Imam Ghazali boleh mengambil pengalaman daripada kejadian itu untuk tidak mencatat kecuali dihafal apa yang dicatat setelah mendapatkan hikmah daripada seorang perompak. Ini yang dilihat oleh Imam Ghazali, apa yang dicakap, sebab dirinya boleh menimbang percakapan itu benar atau tidak. Tapi yang kedua adalah bila mana orang itu tak punya neraca nak menimbang, tak boleh menapis percakapan orang itu betul atau tidak, maka dilihat siapa yang bercakap, orang alim bukan orang alim ke. Jangan mengambil fatwa daripada orang yang duduk yang tak ada latar belakang ilmu. Maka dalam hal ini hendaklah kita melihat siapa yang bercakap. Zaman kita sekarang ini adalah sudah menjadi semerawut, kata orang kampung saya, dah kacau, dan orang ambil ilmu melalui internet. Siapa bercakap, tak tahu siapa bercakap, dan tak tahu apa yang dicakap betul atau tidak. Ini dah jadi kacau kita di zaman sekarang ini. Maka hendaklah merujuk kepada orang yang layak untuk mendapatkan ilmu. Jangan berguru dengan Syekh Google karena tidak tahu yang cakap itu betul atau tak betul. Nak menjadikan satu apa yang ada dalam internet untuk wasilah reject balik kepada orang yang ahli, okey, tak apa. Tapi berpandukan terus hukum dalam internet. Ini agama adalah Allah menjadikannya mulia sehingga tidak mungkin diletakkan di tempat yang tak tahu sumbernya di mana, seperti internet dan sebagainya. Rujuk kepada yang yang ahli, khususnya WhatsApp juga kadang-kadang sebarkan. Kalau tak sebarkan nanti boleh tertimpa musibah. Bukankah zaman kita sekarang banyak orang pun percaya juga, sebarkan juga. Rujuk kepada orang yang berilmu, adakah perkara itu betul atau tidak, supaya kita tidak menjadi umat yang terombang ambing macam kapas di bawah angin, pergi ke timur ikut ke timur, ke barat ikut ke barat. Kita umat adalah umat yang dimuliakan oleh Allah dengan prinsip yang berteraskan dengan ilmu. Ini berkenaan dengan tema atau tajuk daripada hadis ini, yakni layakkah siapa yang layak
untuk menyampaikan ilmu. Kalau kanak-kanak macam mana? Dalam ulama hadis mengatakan kanak-kanak yang belum baligh itu tidak disyaratkan baligh ketika menerima ilmu, tapi menjadi tuntutan ketika menyampaikan ilmu. Tidak disyaratkan baligh ketika belajar. Jadi umur berapa saja silahkan belajar. Tapi ketika menyampaikan adalah mesti berada dalam keadaan baligh. Ini satu pandangan. Disebabkan oleh kerana dua hadis ini mengatakan Abdullah bin Abbas yakni melakukan satu perbuatan di zaman Rasulullah, di hadapan Rasulullah. Waktu itu dia belum baligh. Dan Mahmud ibn Rabi memahami akan satu pemahaman daripada Rasulullah sementara usianya belum 5 tahun, tadika pun belum. Dua orang kanak-kanak yang ada dapat ilmu daripada Rasulullah semasa usia mereka belum baligh. Maka sifat hati-hati mereka para ulama mengatakan untuk mendapatkan ilmu sebelum baligh silahkan saja, tapi menyampaikannya adalah setelah baligh, disebabkan mereka berpandukan kepada yang berlaku kepada Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ketika pernah ikut dalam satu peperangan. Nabi tengok berapa kamu punya umur, ditanya umurnya berapa oleh Nabi, ternyata umurnya belum baligh. Nabi suruh pulang, tak boleh ikut dalam peperangan. Tahun berikutnya masuk genap umurnya 15 tahun dan itu adalah usia baligh, baru diizinkan oleh baginda Rasulullah. Maka Nabi meletakkan usia itu sebagai prasyarat di dalam ikut bersama dengan Rasulullah dalam jihad. Sekali belum baligh disuruh pulang, setelah baligh baru diizinkan. Berarti Nabi mengambil kira tentang usia baligh itu sendiri. Yahya bin Abi Ma'in, salah seorang sahabat Imam Ahmad bin Hanbal, mengatakan kalau begitu orang yang menyampaikan ilmu itu mesti baligh. Imam Ahmad menafikan, artinya tidak sependapat dengan Yahya bin Abi Ma'in, mengatakan tak, yang penting walaupun belum baligh, kalau dia paham, dia cerdas, dia cekap, dia boleh tangkap, dia pun juga boleh menyampaikan. Karena yang menjadi ukuran kepada ilmu adalah bukan kepada umur, akan tapi yang menjadi ukuran kepada ilmu adalah pemahaman kepada ilmu tersebut. Faham dong? Ini yang menjadi atau kenapa tajuk ini diletakkan oleh Imam Bukhari seperti ini, melihat daripada sudut pandang daripada siapa kita mengambil ilmu, dan kalau kanak-kanak itu macam mana kalau mengambil ilmu dan menyampaikan ilmu, boleh diterima atau tidak. Faham dong? Disebutkan dalam hadis ini Abdullah bin Abbas menaiki keledai, kemudian usianya waktu itu belum baligh. Nabi sementara salat di Mina, Nabi tak ada sadir. Sadir itu macam penghalang yang menghalangi, yang diletakkan untuk menghalangi orang salat supaya orang lalu lalang di belakang itu tak menjadi masalah. Oleh hada dan mazhab Imam Syafi'i disunnahkan kalau orang salat dan tidak ada penghalang di hadapan orang yang salat itu, diletakkan sesuatu setinggi satu hasta seperti ini untuk menjadi penghalang kepada orang yang lalu di belakang penghalang itu. Silahkan tak apa, supaya tidak lalu di hadapan orang yang salat, karena Nabi melarang orang untuk lalu di hadapan orang yang salat. Bahkan disuruh halang, kalau tidak maka disuruh agak keras oleh baginda Rasulullah SAW. Bahkan orang yang salat boleh maju ke hadapan, kalau orang yang nak lalu, dia tetap nak lalu di hadapan orang yang salat. Yang salat boleh maju ke depan, supaya orang nak lalu di belakang orang yang salat, demi untuk tidak ada sesiapa yang lalu di hadapan orang yang salat. Tapi orang yang salat tu kena bijaklah, jangan solat di tempat yang jadi lalu lalang orang di tempat tersebut. Jangan solat di hadapan pintu situ. Ini tempat orang pintu masuk, solat belakang dia, atau cari tempat yang tidak menjadi laluan kepada orang di situ. Hal yang pertama, sunnah untuk meletakkan sadir. Dalam beberapa riwayat baginda Rasulullah SAW salat dengan meletakkan al-anazah, yakni tongkat di hadapan Nabi SAW. Sementara
keledai boleh lalu di situ, perempuan pun kan lalu di sebalik tongkat yang ditancapkan oleh Nabi SAW. Walihada sunnah dalam salat bila mana dalam tempat terbuka adalah meletakkan sesuatu di hadapan untuk tidak menjadi laluan kepada orang di hadapan orang yang salat. Kalaupun tak ada orang yang lalu, semua orang yang salat yang ada bersama kita menjadi makmum, tetap juga disunahkan untuk meletakkan satir walaupun tak ada orang yang lalu dalam di situ. Kalau mihrab memang sudah ada di hadapan. Fahim tu. Ada berkenaan dengan meletakkan satir. Tapi itu tetap adalah hukumnya adalah sunnah sebagaimana saya katakan. Nabi SAW pun pernah salat tanpa ada meletakkan satir seperti mana dalam hadis ini, dan juga baginda Rasulullah bila mana salat di biliknya, terkadang kaki Siti Aisyah itu bilik Nabi disempit ya, sehingga di waktu di Madinah, sehingga dalam beberapa riwayat kalau baginda Rasulullah salat malam dan Siti Aisyah tidur, kalau nak sujud Nabi tepuk itu kaki Siti Aisyah, maka ditarik macam ni untuk apa? Bagi laluan Nabi sujud di dalam bilik Nabi SAW. Kita punya bilik salat 5-6 orang bermakmum pun cukup sekarang ini, tapi masih saja kurang luas kita punya bilik. Sementara bilik Rasulullah nak sujud saja masih tepuk kaki istrinya supaya diangkat untuk memberi ruang untuk sujud. Rumah orang terbaik di atas muka bumi ini, kata Sayyidina Hasan al-Basri yang mengatakan, aku masuk rumah Rasulullah sebelum dihancurkan. Yani Hasan al-Basri tabi'i yang hidup di zaman di zaman para tabi'in, tak jumpa dengan Rasulullah. Rumah Nabi masa itu akan dihancurkan dan akan diluaskan Masjid An-Nabawi. Maka pada hari sebelum dihancurkan itu dijadikan hari terakhir untuk melihat rumah Rasulullah. Kata Hasan Basri mengatakan, aku masuk ke dalam rumahnya dan aku mengangkat tanganku, aku dapati tanganku itu boleh menyentuh kepada bumbung rumah Nabi Muhammad SAW. Rumah kita kipas di atas belum ekor. Masya Allah. Bukankah ini nikmat yang dizahirkan oleh Allah yang menuntut kepada kita untuk bersyukur kepada Allah dan punya sifat qanaah, merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah kepada kita, yang jauh lebih selesa berbandingkan kepada rumah Nabi Muhammad SAW. Katanya Nabi salat tidak meletakkan satir itu, nihali jidar, tak ada pendinding. Famarartu, aku lalu di hadapan Rasulullah SAW baina yadai ba'd as-saf, yakni lalu di hadapan Nabi SAW. Wa arsaltul atan, dan aku lepaskan onta aku itu untuk makan ataupun dibikin hal sendirilah. Kemudian fadakhaltu, aku masuk dalam salat, falam yungkir dzalik, aku tidak disalahkan dalam berbuat demikian. Ini penyampaian yang disampaikan oleh Abdullah bin Abbas. Waktu itu dia belum balik, dan ia ini menjadi satu sumber hukum, bermakna penyampaian orang yang belum balik itu pun juga kalau menyampaikan dan dia betul-betul paham adalah boleh dijadikan sebagai satu rujukan. Abdullah bin Abbas mengatakan, aku lalu di hadapan Rasulullah ketika salat, aku bermasuk dalam salat, Nabi tak marah, tak larang aku, baik di dalam salat Nabi tidak buat macam ni, dan juga tidak ditegur walaupun selepas salat. Kalau ditegur selepas salat, Abdullah bin Abbas tak mungkin mengatakan falam yungkir alayya dzalik. Tidak ada, aku tidak diingkari, kata Abdullah bin Abbas, bermakna dalam salat tidak, di luar salat pun tidak. Kalau ditegur dalam salat, Abdullah bin Abbas tak akan mengatakan demikian. Kalau ditegur di luar salat, Abdullah bin Abbas pun tak akan mengatakan demikian. Tidak diingkari. Apa maknanya? Adakah bermakna orang boleh lalu di hadapan orang yang salat? Tidak. Dalam hal ini baginda Rasulullah SAW memahami akan keadaan di sekeliling. Kalau Abdullah bin Abbas tak boleh berbuat selain daripada lalu di hadapan Rasulullah dalam salat, untuk apa? Untuk Abdullah bin Abbas boleh salat bersama dengan
Nabi SAW, tak ada laluan lain, dah memang mesti lalu di hadapan Rasulullah. Jadi mana yang perlu dahulukan? Tak lalu sehingga tak boleh salat, atau lalu sehingga dia boleh salat? Mana yang patut didahulukan? Kalau tak lalu tak salat, maka tak dapat fadilah salat berjamaah, lebih-lebih lagi dengan Rasulullah. Tapi kalau lalu walaupun tak digalakkan tapi mendapat fadilah salat berjamaah dengan Rasulullah, lebih diutamakan berbandingkan kepada tidak lalu. Ini kenapa Abdullah bin Abbas melakukan perkara sedemikian, karena melihat walaupun melakukan perkara yang tidak digalakkan demi untuk melakukan perkara yang sangat digalakkan, maka dalam hal ini adalah diperbolehkan. Hadis yang terakhir daripada Mahmud ibn Rabi' yang diberikan, saya mula boleh paham apa yang disampaikan oleh Rasulullah setelah Rasulullah menyembur. Orang kalau ambil air disemburkan kepada muka orang di hadapan itu. Nabi pun buat macam itu. Diambil air daripada sebuah berigi, kemudian masukkan dalam mulut Nabi SAW, kemudian disemburkan kepada muka Mahmud Ibn Arabi. Waktu itu usia saya belum sampai 5 tahun. Setelah kena semburan Nabi, mula boleh banyak paham aku ilmu, kata Mahmud Ibn Arabi. Semburannya daripada orang yang sangat berilmu, bukan semburan macam kita semburan orang lain bergaduh dengan orang. Tapi semburan Rasulullah SAW adalah satu kebanggaan. Kata Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi, salah seorang delegasi yang diantar oleh kaum musyrikin Quraisy untuk berunding dengan Rasulullah dalam sulhul Hudaybiyah. Waktu itu dia belum beriman. Katanya setelah berunding dia balik pergi ke Mekah, beritahu, wahai kaum aku, dia berkata kepada orang-orang Quraisy, aku dah pergi mana-mana tapi aku tak jumpa orang mulia sanjung orang lain macam mana sahabat Muhammad sanjung kepada Muhammad. Aku tidak nampak dia berwudu kecuali orang berebut nak mengambil bekas wudunya, yang dapat itu diberikan kepada orang lain, yang diambil berkah lah macam tu daripada orang yang ambil. Di film Sahih Bukhari juga diceritakan hadis ini, tidak meludah ke sebuah kecuali kalau ludah itu jatuh ke tangan satu orang akan diambil dan diusapkan kepada tubuh badannya daripada ludah Nabi Muhammad SAW. Oleh sebab itu Urwah bin Mas'ud beritahu, aku tak pernah jumpa orang sanjung orang lain seperti mana sahabat Muhammad sanjung kepada Muhammad. Sahabat Rasulullah tidak ada menyembah kepada Rasulullah, tidak mengatakan Rasulullah anak Tuhan, tapi walaupun itu kaum Kristian mengatakan Isa anak Tuhan, tapi tidak ada penyanjungan yang sesuai dengan kemanusiaan seorang kepada orang lain macam mana sahabat Nabi Muhammad kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka ketika disemburkan itu oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mahmud ibn Rabi mula cepat tangkap dan paham walaupun usianya pada waktu itu adalah belum sampai usia 5 tahun. Kalau begitu apa makna semburan itu? Keberkatan yang diberikan oleh Rasulullah kepada seorang kanak-kanak yang saat usia itu kanak-kanak 5 tahun selalunya masih suka bermain, tapi kena daripada air yang disemburkan oleh Rasulullah adalah seanak itu menjadi anak yang bukan hanya sekedar suka bermain, tapi boleh paham dan boleh hafal apa yang didengar oleh Mahmud ibn Rabi daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa hakala wallahu ta'ala. Sudah 10.30. Insyaallah pada kelas yang akan datang kita akan sambung kembali hadis berkenaan dengan keutamaan orang belajar dan mengajar, serta bab berkenaan dengan bahaya kejahilan dengan hilangnya orang yang berilmu. Ilmu satu hari akan diangkat dan akan merajalela kejahilan. Perkara ini berlaku di zaman kita sekarang, walaupun pemberitaannya sudah 14 abad yang lalu disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Hilangnya ilmu adalah dengan ramainya wafat ulama yang benar-benar ulama, dan akan muncul orang-orang yang jahil
yang akan bercakap mengikut hawa nafsu tanpa ada latar belakang ilmu. Hadis-hadis ini akan kita dengarkan bersama insyaAllah pada kelas yang akan datang dengan panjang umur dan sehat walafiat. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita al-istiqamah menghadiri majelis-majelis ilmu dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pencerahan, pemahaman yang lebih daripada apa yang kita paham. Sebagaimana saya katakan, pemahaman daripada Allah Subhanahu wa taala, ada orang diberi sikit, ada orang diberi banyak. Moga-moga daripada apa kita dengar daripada ilmu ini, Allah tambahkan lagi pemahaman langsung diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk lebih menghayati akan hadis seseorang yang amat mulia, amat yang agung, seseorang yang amat berjasa kepada kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang diberikan keazaman untuk beramal dengan ilmu yang kita dapat insyaAllah. Allah faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', min qalbin la yakhsha', wa min nafsin la tashba', wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma 'allimna al-hikmata, wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan كثيرا. اللهم أعطنا الحكمة وعلمنا الحكمة وفهمنا كما فهمت عبادك الصالحين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.